perawatan caries gigi, composite filling top view. Ini menunjukkan proses tampalan pada gigi berlubang menggunakan tampalan komposit atau sewarna gigi. Tampalan komposit mempunyai kekuatan yang baik serta jangka hayat yang panjang. Sebelum tampalan, drill digunakan untuk mengeluarkan caries dan membentuk lekukan. Jika perlu, kaviti dilapik dengan simen. Seterusnya, asid disapukan ke atas permukaan gigi dan dibilas dengan air dan dikeringkan. Kemudian, bahan bonding disapukan ke atas permukaan gigi dan dikeraskan dengan lampu pempolimeran. Bahan tampalan komposit diisikan dalam cavity. Ia dipadatkan dalam cavity dan dikeraskan dengan lampu pempolimeran. Kemudian, tampalan yang telah keras perlu dirapikan dan digilap sehingga sesuai untuk fungsi gigitan.